daling so nice. Many food. Yes. So I'm nice. Diet. You're in diet. Yeah, I'm diet now. Oh, darling, that's it. Udang, udang. Udang masak lemak. Wow, that's so nice. Ini potong. Ini dia. Eh, makan. Tengok. What the heck? That's so big. Nasi bos. Kau nak makan tak? I just taking video now. I want to eat. Boleh. Sate.